Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'anallahu bi 'ulumihi fid dunya wal akhirah. Saya berkata bahawa setiap nas yang menyebutkan keutamaan menangis kerana takut kepada Allah adalah sekaligus menunjukkan keutamaan khauf. Kerana menangis adalah buah dari khauf. Jadi apabila seseorang itu menangis kerana takutkan Allah, dan sekaligus menunjukkan bahawasanya dia seorang yang takut kepada Allah Ta'ala. Kerana menangis, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, sebagaimana dinukilkan oleh pengarang kitab kita, iaitu Al-Alamah Al-Syeikh Sani Hawa, kerana menangis ini merupakan buah ataupun kesan daripada al-khawf. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Mereka menangis dan menambahkan khusyuk kepada mereka. Ini surah Al-Isra ayat 109. Surah ayat 109. Kita tengok ayat yang penuh, insya-Allah. Jadi ayatnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla 'alaihim yakhiruna lil azqani sujada. Jadi Allah SWT menceritakan dalam ayat ini, sesungguhnya orang-orang yang beriman sebelumnya, apabila dibacakan kepada mereka, mana orang-orang yang beriman sebelum Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan Al-Quran, orang berilmu sebelum Allah menurunkan Al-Quran, iaitu orang berilmu di kalangan Ahlul Kitab sebagai contohnya, yang salih, yang bertakwa kepada Allah. Idza yutla 'alaihim, apabila dibacakan kepada mereka kitab Allah, yakhiruna lil azqani sujada. Mereka berubah sujud kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Maha suci Tuhan kami, bahawa adalah janji-janji Tuhan kami itu benar-benar akan terlaksana. Wa yakhiruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Mereka merubah sujud sambil menangis, sambil mereka menangis. Wa yaziduhum khusyu'a. Dan ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu, ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu menambah khusyuk, menambah kepada mereka khusyuk ataupun perasaan tunduk, merendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi menjadi sifat orang-orang yang bertakwa kepada Allah, yang benar-benar menghayati ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini, mereka senantiasa menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian, maka apakah kamu merasa heran terhadap pemberian ini?
dan kamu mentertawakan dan tidak menangis. Afamin hadzal hadithi ta'jabuna wa tadhakuna. Ini surah An-Najm. Maka apakah kamu merasa heran terhadap pemberitaan ini? Mana apa yang diberitakan oleh Al-Quran Al-Karim? Apakah kamu merasa ta'jub? Kamu merasa hairan? Seolah-olah ia suatu yang tidak logik. Dan kamu mentertawakan. Dan wala yatabkuna, dan kamu tidak menangis. Mana kamu tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa antum samidun, sedang kamu melengahkannya, yang mengabaikannya, tidak menghiraukannya. Jadi karena itu orang yang benar-benar membaca Al-Quran dan yakin dengan kekhabaran Al-Quran, di antara perkara yang diberitahu oleh Al-Quran adalah sisaan yang sedang menanti manusia jika manusia lalai, jika manusia ingkar pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Bukan sisaan yang biasa-biasa, tapi sisaan dalam neraka, yang mana neraka ini sangat menyiksakan, mengazabkan. Bahkan yang paling berat menimpa ahli neraka adalah sisaan dalam bentuk kejiwaan, iaitu apabila mereka menyadari sepanjang masa, sepanjang zaman dalam neraka itu mereka dimurkai oleh Tuhan mereka. Nabi SAW bersabda, la yalijun nara ahadun baka min khasyatillahi hatta ya'ulul labanu fidara. Tidak akan masuk neraka seseorang yang pernah menangis. La yalijun nar, la yadkhulun nar ahadun, seseorang baka min khasyatillah, yang menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Hingga susu kembali ke dalam tetek. Fidar, kantung susu. Susu tidak akan dapat kembali ke dalam kantung susu apabila dah keluar. Maka itulah juga orang yang menangiskan, takutkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala selamanya, kata Allah. Allah akan menyelamatkan dia daripada neraka. Jadi sebagaimana susu tidak akan kembali kepada kantung susu, maka itulah orang yang takut kepada Allah tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang yang menangis sebagai tanda takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka tak akan disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ma min qatratin ahabbu ila Allah Ta'ala min qatrati dam'in min khasyati Allah Ta'ala au qatrati damin uhriqat fi sabilillah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada tetesan yang lebih dicintai Allah. Dan tidak ada dipanggil qatrah. Qatrah ni adalah tetesan air yang menitis, embun yang menitis, atau minyak yang dititis, itu dia punya qatrah. Titisan. Tidak ada titisan yang lebih dicintai Allah dari titisan air mata kerana takut kepada Allah. Mana orang yang menitiskan air mata kerana takut kepada Allah, atau darah yang menitis yang ditumpahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tabrani dan berkata hadis hasan gharib. Nabi SAW bersabda, 7 orang yang dinaungi Allah pada saat tidak ada naungan selain dari naungan Allah. Ini sab'atun yazilluhumullah yawma la zilla illa zilluh. Salah satu daripadanya adalah rajulan dzakarallaha khaliyan wa fadat 'ainahu. Salah seorang daripada mereka iaitulah seseorang yang dia mengingati Allah ketika kesunyian, lalu kedua air matanya menitiskan air mata yang berlinangan fadat, dan berlinangan air mata. Hadis ini adalah hadis yang masyhur dan terdapat dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, barang siapa menangis, maka hendaklah ia menangis. Dan barang siapa bisa menangis,
Dan kalau kita dapat menangislah, kata Sayyidina Abu Bakar. Dan barang siapa yang tidak bisa menangis, maka hendaklah berusaha seolah-olah menangis. Mana paksalah diri kamu untuk menangis. Ya, barang siapa yang boleh menangis, menangislah. Tapi kalau tak boleh menangis, paksakan diri untuk menangis. Menangis kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, menangis adalah bahagian dari rasa takut. Sedang harap dan optimis adalah bahagian dari rasa rindu. Jadi kita ini kena hidup sebagaimana dijelaskan dengan panjang lebar sebelum ini. Dalam perjalanan kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hendaklah seperti burung yang terbang dengan dua sayap, iaitu sayap al-khawf dan juga sayap al-raja. Sayap al-khawf dan juga sayap al-raja. Jadi maka kita kena berada di antara menangis, ya, di antara tangisan, ya, dan juga optimis, ya. Kerana tangisan adalah sebahagian daripada al-khawf. Ada kalanya kita menangis, ya, ketika kita solat malam sebagai contohnya, ketika kita baca Quran melalui ayat-ayat yang menyentuh perasaan kita, yang menimbulkan takut kita tentang neraka, tentang pembalasan Allah kepada umat-umat terdahulu, maka eloklah kita menangis. Dan pada masa yang sama, yang kita menyimpan harapan dan juga optimis kita sebagai tanda kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu kata Abu Sulaiman Ad-Darani, menangis adalah sebahagian dari rasa takut, sedangkan mengharap dan optimis pula adalah sebahagian daripada rasa rindu. Abdullah bin Umar, sahabat Nabi radhiyallahu anhu, kata, sungguh aku menitiskan air mata setetes. Aku menitiskan air mataku setetes itu lebih sungguh aku menitiskan air mata setetes, yakni sekalipun setetes, kerana takut kepada Allah. Itu lebih aku cintai, lebih aku sukai ketimbang, yakni berbanding aku bersedekah dengan 1000 dinar. Dan kalau aku dapat menitiskan air mata kerana takut kepada Allah, itu lebih aku sukai, ya, daripada aku bersedekah dengan 1000 dinar. Jadi setiap nas yang menyebutkan keutamaan rojak dan menangis, keutamaan taqwa dan wara', keutamaan ilmu dan celaan, tak ada rasa aman. Rasa aman dari pembalasan Allah. Orang yang sebagai contohnya berkata, tak apa, kita tak beribadat pun tak apa. Nanti bila tua nanti kita beribadatlah. Jadi dia berasa aman daripada kematian. Seolah-olah hanya orang tua saja mati. Dia tidak khawatir kematian mungkin menjelma sebelum daripada dia mencapai usia tua. Ataupun dia tidak bimbang akan mati dalam su'ul khatimah, mati yang buruk. Jadi sebab itu rasa aman sekaligus menunjukkan rasa khauf. Jadi setiap nas yang menyebutkan keutamaan rojak dan menangis, dan keutamaan taqwa dan wara', keutamaan ilmu dan celaan, tak ada rasa aman, adalah sekaligus menunjukkan keutamaan khauf. Jadi ayat-ayat yang menceritakan bahasanya kita ni perlu mengharap kepada Allah, maka sekaligus ayat itu menunjukkan juga bahasanya kita ni perlu takut kepada Allah. Bila kita mengharapkan syurga, bermakna kita bimbang kita tidak akan memperoleh syurga. Bila kita takut, kita mengharapkan keridaan Allah, maka kenapa kita mengharapkan keridaan Allah? Kerana kita takut kita dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kesemuanya itu berkaitan dengannya, baik dalam bentuk kaitan sebab ataupun musabab. Ya, kaitan sebab ataupun musabab. Ya, jadi sebab
Bila sebab yang bawa kita kepada syurga adalah keridaan Allah. Dan sebab yang menghalang syurga iaitu kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi semuanya adalah al-khauf dan ar-raja ini saling kait mengait di antara satu sama lain. Kemudian berpindah kepada tajuk subtopik yang baru walaupun masih dari dalam berkait dengan al-khauf dan juga ar-raja. Hal yang utama adalah menguatkan al-khauf dan juga ar-raja atau seimbang antara keduanya. Ada ketikanya kita perlu menguatkan salah satu daripada al-khauf dan juga ar-raja ini. Ataupun ada kalanya kita perlu menyeimbangkan di antara keduanya. Apabila salah satu daripadanya itu terlalu dominan. Ada orang dia terlalu optimis. Dengan ibadatnya dan sebagainya, maka dia seolah-olah terlalu yakin bahawasanya dia akan masuk syurga. Padahal dia belum mati. Padahal apa yang berlaku kita perhatikan di kalangan awliya Allah salihin terdahulu pun ada yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada sehingga mereka berubah daripada situasi ketaatan kepada kemaksiatan, dan ada yang mati dalam kesesatan. Seumpama kisah Barsisa, kisah Bal'am bin Ba'ura. Itu kisah-kisah awliya Allah salihin yang mana akhirnya mereka kisah orang yang asalnya telah mencapai martabat kewalian tetapi berakhir dengan kematian su'ul khatimah. Jadi bila kita berada dalam situasi ar-raja, optimis yang melampau, maka kita perlu menyeimbangkan dengan al-khauf. Dan ada kalanya manusia ini berada dalam situasi al-khauf yang ekstrim, yang melampau, sehingga menjadikan dia putus asa daripada rahmat Allah Ta'ala. Maka pada saat itu perlu diseimbangkan dengan ar-raja. Perlu kita membaca ayat-ayat optimis, ayat-ayat yang mana dia perlu yakin dengan keampunan Allah, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala ini memiliki nama-nama yang ada ketikanya sifat-sifat Allah itu disebut dengan sifatul jamal, sifat keindahan. Menyebabkan hati manusia ini rasa jinak dengan Allah Ta'ala. Ya, Allah Maha Pengasih, Maha Pengampun. Allah Maha Penyabar, tidak cepat-cepat ingin balas hambanya. Itu dia panggil sifat-sifat Allah. Ataupun nama-nama Allah yang menggambarkan kepada jamalullah, keindahan Allah Ta'ala, sonok kita ini. Apabila kita membaca sifat-sifat Allah, sifat-sifat jamal yang dimiliki oleh Allah Ta'ala ini menyebabkan hati kita berasa gembira bersama Allah Ta'ala. Tapi pada yang sama di sana Allah Ta'ala juga memiliki sifat-sifat al-jalal, sifat-sifat keagungan. Di mana Allah SWT ini berkuasa. Allah akan membalas, menyiksa hamba-hamba yang kufur. Allah menimpakan azab pada umat-umat yang terdahulu dengan azab yang sangat pedih dan dengan azab yang sangat dahsyat yang menimpa kaum Nabi Lut alaihissalam sebagai contohnya. Bumi diterbalikkan, mereka diseksa, dihujani dengan batu-batu. Ya, jadi ada ketikanya kita perlu menyeimbangkan, ada ketikanya kita perlu menguatkan. Sebagai contohnya, pada ketika kita hampir mati, maka kita perlu menguatkan dalam jiwa kita itu ar-raja, yang pengharapan kepada Allah. Karena tidak boleh lagi pada ketika kita berada dalam situasi sudah ingin akan berpisah dengan dunia ini, maka yang perlu kita tinggalkan hati kita adalah pengharapan semata-mata. Tak perlu kita hadirkan perasaan takut. Pada ketika itu sebaliknya kita mengharap kepada Allah, bahasanya Allah akan mengampunkan kita. Allah akan menyelamatkan kita daripada azab kubur dan sebagainya. InsyaAllah yang ini kita akan
lanjutkan bacaan dalam pembacaan yang berikutnya insya-Allah. Kita berhenti di sini. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.